Tak risau. Kalau tak dapat 10 boleh beritahu. Boleh buat balik. Saya bagi soalan lain pula. Okay, correlation. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, correlation. So what is the purpose of the correlation? Measure the apa? Relationship. Apa maksud relationship? Perhubungan, perhubungan. Bukannya measure the ship, Ship tu kapal. Bukan. Mengukur perhubungan antara variables, between variables, between variables. In this case, we are measuring our variable in terms of the IV and DV. Okay? And our IV and DV, if our IV and DV are numeric, and the data is normal, therefore we can use the parametric analysis, named as apa dia? Pearson correlation. Ingat tu je. Kalau data itu normal dan IV dan DV tuan-tuan dan puan-puan adalah numerical, maka anda boleh gunakan Pearson correlation. Kalau data tuan-tuan dan puan-puan tidak normal, maka boleh gunakan optional dipanggil sebagai Spearman-Rho correlation. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua, anda kena faham bahawa ini pertama fungsi lah. Yang kedua, correlation ini akan menghasilkan R value. The analysis of the correlation will give you the R value or will give you the RS value. What is the difference between the R and RS? This one is Pearson, this one is Spearman. Okay, faham Yang ini adalah Spearman, yang ini adalah Pearson. Setakat ini jelas? Jelas ya. Dalam R value or RS value yang kita ada ni, saya panggil R value je lah, senang ia dipanggil sebagai correlation coefficient. Apa dia? Correlation coefficient. The correlation coefficient of the R are only acceptable within the range of plus minus 1.0. You cannot have any R value above this requirement. That means your data or your R value must and only will be in this range. Tak boleh lebih daripada julat ini. Contoh, anda dapat R value anda sama dengan 1.329. Betul atau salah? Salah. Ini bukan R value. Ini maknanya apa? R value yang salah kira. Okay, maksudnya salah kira R value tu. R value kamu tidak boleh di dalam julat selebih daripada tambah tolak negatif 1. Itu yang pertama. The R value are going to give you the NOR. Bukan NOR penyuluh alam. Tapi ini NOR adalah nature of relationship. Faham ke? Nature of relationship. Maksudnya, nature apa nature? Status perhubungan lah, ibaratnya macam tu. So, apa yang ada dalam nature of relationship? Ya Allah, sampai pusing-pusing pen aku. Nature of relationship ni ada dua. Satu dipanggil sebagai direction. Satu lagi dipanggil sebagai strength. Strength adalah kekuatan. Direction adalah is either positif ataupun negatif. Kalau contoh yang berikut, contohnya R value saya adalah sama dengan 0.321. Saya nak tanya, positif ke negatif? Positif. Sebab apa positif? Sebab tak ada simbol negatif. Itu je. Ya Allah, betul lah, memang macam tu. Tak ada simbol negatif, is positif. Okay, jelaskan. Sebab dia dua je. Is either positif atau negatif. Baik. Strength ataupun kekuatan ini ditafsirkan oleh para ulama melalui dua mazhab yang umum. Nah, pertama dinamakan sebagai Cohen 1955. Saya tak pakai mazhab ini. Saya pakai mazhab yang lagi satu dinamakan sebagai Clifford Rule of Thumb. Okey, jelas? Faham tak faham ni? Faham kan? Clifford Rule of Thumb melalui kitabnya berjudul, lain macam, dah macam ustaz Clifford Rule of Thumb ni dia punya kaedah terbahagi kepada 5. Maknanya R value yang tuan-tuan dan puan-puan akan perolehi daripada SPSS data analysis or any statistical package that you run will be divided into 5 different matrices and also classification. Example, less than 0.2. It is going to be classified as negligible.
Negligible ni dalam bahasa Melayu dipanggil apa? Relationship yang boleh diabaikan. Perhubungan yang diabaikan. Okey, setakat ni jelas? Jelas 0.2 sampailah 0.4. Yang ini dinamakan sebagai low. Apa dia? Low. 0.4 until 0.7. Yang ini dinamakan sebagai ya Allah, pandainya. Betul lah tu? Moderate. 0.7 sampailah 0.9. Yang ini dinamakan sebagai high. Dan lagi satu adalah more than 0.9. Yang ini dinamakan sebagai very high. Betul? Very high. So, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau saya dapat satu R value, contoh agama, saya dapat R value saya, contoh seperti berikut, 0.821. Apakah saya punya NOR? Hai, salah. NOR mesti cakap dua-dua ni, direction dan strength. NOR. Positive high apa? Positive high dadah, bukan? Positive high relationship. Faham Ada kena cakap yang jelas. Jangan cakap separuh-separuh. Positive high relationship. Baik. Yang kedua, jika sesungguhnya saya mendapati R value saya adalah seperti berikut. Negatif 0.213. Apakah saya punya NOR? Negative relationship. Negative low relationship. You must be very sure. Sure ke tak sure ni? Barisan pertama depan. Sure tak sure? Faham tak faham? Ma makna fi hazil R? Direction and strength. It will give you the direction and strength. So, saya ulang lagi sekali. Kalau kata R value saya adalah negatif 0.458. Apakah saya punya NOR? Oh, patutlah awak lambat sebab dia lambat. Dia lambat load 458. Apa dia? Negative moderate relationship. Yeah, that's very correct. Okay, dah. Cukup. Banyak-banyak sangat contoh. Mengarut sekejap nanti. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Anda kena faham satu benda. Di mana relationship ini adalah berkaitan dengan slope. Apa dia? Okay. Relationship. Dia berkaitan dengan slope. Dengan makna lain, jika kita run dia sebagai hipotesis, bukan hypothesis. Hypothesis tu pada air. Hipotesis adalah ujian inferensi. Kita ada hash null. Hash null kita akan menggunakan huruf statistik yang dinamakan sebagai P sengit. Apa dah? P sengit. P sengit. P sengit ini adalah simbol kepada SLOPE. Apa tu? Slope. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan akan lihat P sengit sama dengan kosong, maknanya apa? Maknanya tak ada slope. Kalau P lebih besar daripada kosong, maknanya ada slope. Slope ini adalah positif. Kalau P less than 0 is negative slope. So, apa maksud slope ni? Saya ambil contoh ya. Semakin banyak makanan yang dimakan. Ini contoh X adalah makanan. Dan Y adalah ukur lilit pinggang. Semakin banyak makanan dimakan, makin besarlah ukur lilit pinggang. Betul tak? Jadi ini dinamakan positive correlation. Betul? Contoh. Ni saya ambil contoh. Kalau siapa yang berkenaan jangan terasa pula. Saya ambil contoh saja. Yang kedua. Semakin banyak rokok dihisap. Ini paru-paru kan. Semakin merendahlah keupayaan paru-paru. Betul tak? Kat sini 1000 batang. Dekat sini adalah keupayaan paru-paru 100%. So semakin banyak rokok dihisap, semakin rendahlah paru-paru dia punya keupayaan. Betul tak? Okey, so kalau saya tanya tuan-tuan dan puan-puan, slope yang pertama ini dinamakan positif ke negatif? Ini dipanggil positive slope. P sengit dia lebih besar daripada kosong. What about this? This one is negative slope. P sengit dia kurang daripada kosong. Dan saya ada lagi satu. Yang ini confirm menarik. Saya tahu tuan-tuan dan puan suka. Ini adalah kelajuan. Ini adalah air kencing. Contoh Semakin laju kereta BMW bawa, semakin banyak air kencing dihasilkan. Betul tak? Betul. Ini dipanggil apa? Ini dipanggil no slope. Ataupun P sengit sama dengan kosong. Tak ada kaitan pun. Kau nak kencing, kau kencing lah. Kau nak bawa kereta laju, lantak kau. Faham tak faham? Ini panggilnya apa? No slope. Faham kan? So, macam mana kita nak translate all of this information
dalam kita punya apa nama ni yang dipanggil sebagai statistical analysis. Jadi tuan-tuan dan puan-puan akan membuat ayat. Ayat tuan-tuan dan puan-puan akan berkisar seperti inilah. P sengit sama dengan kosong, P lebih besar daripada kosong, P sengit kurang daripada kosong. Ini adalah menunjukkan bahawa tuan-tuan dan puan-puan punya data adalah seperti berikut. Silap P sengit mestilah null. Dan P lebih besar daripada kosong dan P kurang daripada kosong ataupun P tidak sama dengan kosong. Ini semua adalah alternatif. Faham kan? Maksudnya ada slope. Bila ada slope, maknanya ada relationship. Bila ada relationship, maknanya kena tengoklah positif ataupun negatif relationship. Dan kena tengok kekuatan relationship itu. Kalau kekuatan relationship itu adalah bagus, dia akan menghampiri satu. Betul? Kalau dia jauh daripada satu, walaupun dia ada relationship, maknanya relationship dia adalah lemah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, maka marilah kita membina ayat dia. Menggunakan ayat yang dipahami oleh masyarakat setempat. Di kawasan tuan-tuan dan puan-puan. Macam mana ayat dia berbunyi? Ayat dia akan berbunyi begini. There is no significant relationship between IV and DV. Tapi bila tuan-tuan buat yang sebenar, kena nyatakanlah IV itu apa, DV itu apa. Dan what about the alternative? Kita akan kata yang sama. There is significant, yes, betul, relationship between IV and DV. Senang ke susah? Senang ke susah? Senang kan? Okey, mari kita tengok data kita. Dan kita cuba buat. Macam biasalah kan, ini step 1, step 2 alpha, step 3 run and report. Okey, step 3 run and report ni ada sedikit benda yang anda kena tahu. Anda kena laporkan anda punya value, R value. Dan apabila melaporkan R value, tuan-tuan dan puan-puan, kena laporkan sekali yang kita belajar tadi namanya NOR. Apa tu? Nature of relationship. Dan P value. P value macam biasalah. You report macam biasa. Kemudian kita ada step yang keempat. Step yang keempat apa dia? Decision. Step yang kelima adalah conclusion. Baik. Selesai. So, marilah kita tengok data kita. Apa yang kita boleh buat ujian relationship. By looking into the data, we can find out that A3 ni apa? Tiba-tiba yang menjerit-jerit. A3 ni apa ni? A3 ni adalah umur. Betul tak? A5 apa? A5? Working experience. Okay, kita pergi tengok lagi data kita. Okay, kita tengok dekat sini. Kita ada ENV. Ada tak ENV? ENV ni sepatutnya datanya juga adalah scale. Depression ni tadi adalah sepatutnya scale. Dengan kata lain, ENV tuan-tuan dan puan-puan adalah salah satu IV yang kedua. Betul tak? Kita ada IV yang pertama, IV yang kedua. IV yang pertama adalah demografik. Kita ada berapa jenis numeric data dekat sini tuan-tuan dan puan-puan? Apa IV numeric yang kita ada? Okay, saya recap balik kepada tuan-tuan dan puan-puan. Apa numeric IV yang kita ada? Age. Lagi? Working experience. Lagi? Environment. Score. Betul tak? Jadi, tuan-tuan dan puan, ada at least berapa IV? 3 IVs. You will have at least 3 IVs. And what about your DV? DV anda pun ada 3 kan? Betul? Stress. Lagi? Depression. Lagi? Anxiety. Ya Allah, pandainya. Kadang-kadang susah juga nak